melihat keadaan telur yang kita ramkan guna mesin. Okey. Di dalam ada berapa biji? 3 biji telur angsa dan yang selebihnya telur ayam kampung, ayam Brahma dan ayam Arab. Okey. So, untuk ayam mengambil masa lebih kurang 21 hari atau 3 minggu untuk menetas. Manakala untuk telur angsa mengambil masa lebih kurang 28 hari hingga 34 hari. So, pastikan suhu dan kelembapan telur betul supaya telur tu, ayam atau telur angsa dapat menetas dengan baik. Okey, itu saja.